Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail, dan sebelum ini kita dah tengok telefon terbaik anda boleh dapat pada harga di bawah RM500, dan kali ini saya ingin mengajak anda untuk melihat telefon terbaik yang anda boleh dapat pada harga di bawah RM800. Jadi sebagai pemilihan peranti di bawah harga RM800 ini, semestinya ia mempunyai penawaran memori minimum 3GB RAM, sokongan skrin Full HD, mempunyai fingerprint scanner, mempunyai sokongan LTE dan juga menawarkan Android yang lebih terkini. Jadi tanpa membuang masa lagi, ini dia peranti yang anda boleh dapat pada harga di bawah RM800. Untuk peranti pertama yang anda boleh dapat pada harga di bawah RM800 ini adalah peranti Meizu M5 Note. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini adalah dari segi reka bentuknya yang menawarkan penawaran warna yang ceria, mempunyai bateri berkapasiti 4000 mAh dan juga menyokong fungsi fast charging. Cuma untuk kekurangan dia, chip yang digunakan pada peranti ini adalah daripada keluaran tahun lepas, yang mana laju untuk harian tetapi tidak sepantas dengan chip yang didatangkan pada peranti yang akan dipaparkan selepas ini. Peranti kedua yang anda boleh dapat pada harga di bawah RM800 ini ialah peranti Huawei Nova Lite. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini ialah dari segi rekaan yang begitu menarik, yang mempunyai binaan berasaskan kaca, mempunyai spesifikasi seumpama Huawei P10 Lite tetapi dua kali ganda lebih murah, mempunyai sokongan kamera yang baik dan juga mempunyai Android 7.0 Nougat dengan EMUI 5.0. Cuma untuk kekurangannya, peranti ini mempunyai kapasiti bateri yang sedikit rendah, iaitu 3000 mAh berbanding peranti sekelasnya yang mempunyai kapasiti yang lebih tinggi, iaitu 4000 mAh dan ke atas. Akhir sekali, peranti terbaik yang anda boleh dapat pada harga di bawah RM800 ini semestinya peranti Xiaomi Redmi Note 4 dan Xiaomi Redmi Note 4X. Apa yang kami suka dengan peranti ini ialah dari segi penawaran chip pemprosesan yang didatangkan, iaitu Snapdragon 625 yang memberikan prestasi harian yang cukup pantas, mempunyai penawaran IR Blaster yang boleh ke peranti dijadikan sebagai alat kawalan jauh, dan juga mempunyai kapasiti bateri setinggi 4100 mAh dan bakal menerima kemaskini MIUI secara berterusan. Cuma untuk kekurangan dia, kamera utama dan hadapan peranti ini masih tidak setanding dengan peranti Huawei Nova Lite, yang mana memberikan hasil penggambaran yang cerah dan terang ketika waktu siang dan juga ketika waktu malam. Tetapi sekiranya anda tidak kisah dengan peranti model lama tetapi mahukan spesifikasi yang tinggi pada harga di bawah RM800, anda juga boleh melihat Lenovo Zhoob Z2. Apa yang kami sukakan dengan peranti ini adalah dari segi chip pemprosesan yang didatangkan, iaitu Snapdragon 820, iaitu chip berkelas flagship yang sama digunakan pada peranti OnePlus 3. Ia juga mempunyai penawaran memori 4GB RAM dengan storan dalaman 64GB dan juga mempunyai sokongan rakaman video 4K untuk rakaman video berdefinisi tinggi. Cuma untuk kekurangan dia, ia tidak mempunyai slot microSD dan telefon ini juga tidak disokong oleh Lenovo, jadi tiada kemaskini yang akan diberikan pada masa akan datang. Disebabkan peranti ini tidak disokong oleh Lenovo lagi, sokongan waranti untuk telefon ini juga amat terhad, yang mana hanya boleh diklaim pada kedai yang dibeli. Sebelum akhiri video ini perbandingan spesifikasi untuk kesemua telefon yang berada di dalam video ini. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk paparan video kali ini. Jadi bagi anda yang punya sebarang cadangan ataupun soalan, anda boleh kemukakan terus kepada saya melalui ruangan komen YouTube di bawah ini. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk Aman.my. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan di waktu. Sekian, terima kasih.